Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Fatihur Razak dan sekarang ini saya ingin memberikan sedikit opini saya berkaitan bagaimana seorang guru itu ingin ketika melihat murid-murid mereka cenderung untuk berteman atau mula untuk bersosialisasi bersama rakan yang berlainan jenis jantinanya. Dekat sini kita lebih faham bahawa murid kita sekarang lebih cenderung untuk berkawan di antara lelaki dan perempuan. Pertama sekali, kita sebagai guru perlu faham bahawa itulah yang namanya sosial. Mereka berhak untuk berteman dengan siapa sahaja. Dengan teman berlainan jenis pun boleh mereka berteman. Lelaki dan perempuan boleh berteman. Perempuan dengan lelaki juga boleh berteman. Itu yang namanya kehidupan. Tetapi sebagai seorang guru, kita perlu memberikan edukasi yang baik dan menerangkan kepada mereka bagaimanakah pertemanan yang baik dan sihat. Bagaimana pendekatan mereka untuk mengenal, untuk bersosialisasi antara lelaki dan perempuan itu dijalankan dalam keadaan yang sempurna, baik dan jauh daripada perkara yang boleh mendatangkan mudarat. Itu sebagai seorang guru kita perlu peka. Kita perlu mengawal, mengatur dan membimbing mereka agar mereka dapat menjalankan kehidupan sosial mereka dalam keadaan yang baik. Jadi kita tidak boleh menghalang mereka untuk berteman, tapi kita sebagai guru perlu kawal. Jadi kalau tadi kita nak kawal, macam mana caranya? Yang pertama adalah dengan cara role model. Sebagai seorang guru, kita perlu memberikan contoh dengan cara bagaimana kita menunjukkan kepada mereka bagaimana kita sebagai guru ni bersosialisasi bersama rakan-rakan sejawatan, iaitu guru, atau kita bersama staf, atau kita bersama murid. Jadi kita tunjukkan dekat mereka bagaimana sosial yang baik itu dapat dijalankan. Sebagai seorang guru, itulah tugas kita untuk menjadi role model. Kita ialah contoh yang mereka boleh tengok kepada diri kita. Jadi secara tak langsung mereka dapat belajar daripada apa yang kita lakukan. Bagaimana kita mengawal, semua mereka akan dapat belajar daripada situ dengan cara role model. Yang kedua adalah dengan cara kita menjadi seorang facilitator. Bagaimana facilitator? Ialah kita membimbing mereka untuk menjadi seorang yang lebih faham tentang pemahaman berkaitan dengan penjarakan ataupun dengan cara bukan halangan, tetapi ia boleh dikatakan sebagai tapisan untuk mereka berteman. Apakah langkah-langkah atau tapisan yang perlu mereka jaga? Itu ialah kita sebagai facilitator. Kita bawa mereka, kita tunjukkan, kita bimbing mereka bagaimanakah sosial yang benar. Kita tunjukkan mereka bagaimana cara untuk mereka bercakap dengan perempuan bercakap dengan lelaki, bagaimana untuk mereka saling berkenalan dengan cara yang sihat, bagaimana mereka berkomunikasi dalam kelas maupun luar kelas, ketika sukan, ketika sedang rehat. Semua kita perlu lihat, dan sebagai facilitator kita perlu menilai segala serba-serbi pergerakan mereka. Hanya menilai sahaja. Kita tidak boleh menghukum, tapi menilai, memperlihatkan. Itulah tugas facilitator. Yang terakhir adalah sebagai seorang educator. Educator ini adalah seorang yang merangkumi semuanya. Kita contoh, kita tolong, kita bantu, kita perlihatkan dan kita berikan edukasi yang baik, bukan hanya kepada murid itu sendiri, bahkan kepada wali murid, iaitu ibu bapa, persekitaran murid. Kita fahamkan mereka bahawa inilah persekitaran sosial yang baik. Bagaimana persekitaran sosial yang baik, itu yang perlu mereka jalankan. Jadi sebagai seorang guru, kita perlu ada 3. Yang pertama, kita menjadi seorang role model untuk kita memberikan contoh yang baik agar murid melihat kita bagaimana sosial yang baik antara lelaki dan perempuan. Yang kedua kita ada sebagai facilitator yang baik, membimbing, memperlihatkan
kita bawa mereka, menilai mereka, untuk mereka faham lebih berkaitan dengan komunikasi sosial atau sosialiti yang baik antara lelaki dan perempuan. Dan yang ketiga adalah educator, memberi pengajaran yang penuh di setiap aspek agar mereka siap menjadi seorang yang boleh membahagikan diri mereka ke arah yang lebih baik. Mereka boleh menapis, menghalang diri mereka daripada mereka terjerumus di dalam kemudaratan. Jadi kita tak nak tu, sebagai guru kena ada ketiga-tiga agar pendedahan murid-murid kita yang cenderung untuk mula bersosial antara lelaki dan perempuan, kita fahamkan mereka bagaimana cara sosial yang baik agar kehidupan mereka lebih sempurna ke depannya. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum.